bulan 5 atau bulan 6 tahun ni, saya dijemput ceramah di satu sekolah di Kedah. Sebelum ceramah, sembahyang zuhur berjemaah, alhamdulillah. Lepas sembahyang zuhur berjemaah ni, bagi-bagi salam saja. Kita dah ingat, saya dah sangka lepas wirid berjemaah lah. Kan, biasalah di Malaysia ni. Kan. Tiba-tiba lepas beryahanana. Lepas bagi salam. Saya yahanana ni memang saya pantang. Ya sungguh saya memang pantang. Lepas yahanana lepas solat dipimpin oleh tu imam tu, ustaz sekolah tu. Lepas-lepas tu dapat mikrofon dekat kita. Saya ni orang lembut jugalah dalam bab-bab ni. Kan selalunya kalau wirid berjemaah tempat saya baru-baru pi tu, saya agak lunak sikitlah nak didik lepa supaya lepa faham benda ni kan. Tapi bila yahanana berjemaah ni kita tak boleh tahanlah. Dapat mikrofon memang bantai lepas tu. Tobat lepas ni tak panggil dah lah. Kan. Tapi memang saya lepas geram sungguh. Nah. Bila benda ni berlaku, terutup saya yang tak suka sekali sebab saya nampak potensi untuk kita ajak kepada sunnah ni adalah pelajar-pelajar ni. Saya daripada saya mula belajar sampai lah. Saya suka di sekolah pasal apa? Ni salah satu yang saya minat. Budak-budak kita yang sekarang ni pergi ke universiti dah kerja dah. Saya tengok Facebook lepa pun saya tahu. Kalau lepa tu masih istiqamah dengan sunnah, kita tengok. Apa yang lepa like, apa yang lepa selalu tengok, apa yang lepa selalu share, kita tahu. Dia ni istiqamah dengan sunnah. Dia faham lah. Kan? Seronok di sekolah macam tu. Tapi bila saya tengok di sekolah lepa faham, lepa ajak budak-budak macam ni, oh saya geram. Pasal apa? Ni budak-budak yang very impressionable ni, kan? Lepa ni yang masa depan kita. Kita nak ajak lepa sunnah lepa ni ya. Tiba-tiba lepa duk ajak benda ni. Tu ini poin saya. Supaya kita jangan jadikan agama kita ini macam orang Kristian jadikan agama dah. Dia lari tinggal ajaran Jesus. Dia ikut ajaran Saint Paul. Kita tinggal ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nu kita ikut sunnah Habib yang tak laku di Indonesia, main Malaysia. Kan, jadi tu poin saya lah. Pembentangan saya ni nak habaq yang tu lah. Supaya kita ni bila kita kata sunnah, kita kena ikut sunnah. Kita kena berdalil dengan dalil yang betul, sandaran yang betul, Quran dan sunnah ni pasal apa? Pasal salah satu perkara kita nak ni. Kita nak supaya agama yang kita amalkan ini agama seperti mana yang difahami oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang difahami oleh Nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kita nak kekalkan kemurnian Islam itu dengan kita mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu tujuan kita. Nah. Kalau kadang-kadang tengok kata-kata di bawah tu, Ibnu Mas'ud, ni banyak kali lah kita sebut, saya dengar banyak kali ustaz-ustaz sebut di sini berkenaan dengan kalau bila bertembung, ada orang kata sunnah benda ni, ada orang kata bid'ah. Kita ambil apa? Kita ambil bid'ah. Sebab apa? Sunnah banyak lagi yang kita boleh buat. Kita berhati-hati dalam bab ni. Kalau tempat lain dah itu, saya sebenarnya pembentangan tempat lain itu saya tak kata bid'ah tu, saya sebut yang bukan sunnah. Ada tempat dia sensitif.